story telah London Network Daily Post. Menta prok no rush pi ke kubur. Balik supaya Rusia kita nak kencing macam kencing yap kreat. Tong ni sekap. Kiru sempang ke defense ki maham bagi supaya Rusia. Ha kencing yap lain berjuang sopoi mai lagi top. Kila bernyap kreat. Kat temperature Ukraine labu bukan hiar lagi sini benwan. Kapal apa nak selai jingmut ik supaya bahasa kut si tengelti. U Glenn Grant. U defense expert ha ke Baltic Security Foundation uang bah. Kini kita kila pun kelalong si refrigerator. U Grant YouTube ik Newsweek bagi top. Kini kelalong si freezer badan sopoton. Lada sangat pentrikam yaki enjen. Kidur satelit jong ke jinjak lan sop humail kitub Rusia ban lecha Kiev. La pelat dekat maksar teknologis. Kat bahan sebuah ni report. Kani ke jinjak lan kelas akut. Kadai nak mechanical problem. Bat ki jing e ban supply ke umpenyang. Kat kum nak independen. Kani ke jinjak kan hun ki supaya Rusia mentah. Kidan nak kat kendai miles nak kandung bak Kiev. Kasyap hang mingi Europe shen kit samat yaki jinjak tak. Bat kat temperature kat zahir cika minus 40 degree Celsius. Kat Kiev bat kuih jika kila siam lupa ya ka minus 40 degree Celsius. Kat nega jing hiar kat temperature kumju kan sepen siam jenjar ya ki petwir. Ka United Nation gaong. Palat armilian ngut kibiru kila pet na Ukraine. Nadu bas lang hiar tema ka Rusia. Kubli shibun. Story telah London Network Daily Post.